Okay guys, selamat pagi, assalamualaikum. So saya bersama Kumar hari ni ya. Customer baru daripada Seberang Jaya. Dia beli ECU bang, Kumar. Tunjuk kotak air kepada bang. ECU 16 anniversary. Full Stadex. Okay. So kita dalam video ni hari, actually ni hari keempat lah Kumar, okay. Hari keempat yang saya buat video, okay. So hari ni hampa bertuah video, bukan tunjuk video dyno ke apa ke semua. Kita tunjuk video penggunaan phone app, betul Kumar? Betul. Penggunaan phone app, cara nak guna set TPS, cara nak segala macam. Dan yang paling best Kumar, kita ajak cara guna anti-theft. Dan registration. So maksudnya dengan adanya video ni Kumar, kita tak lepa yang mana tak beli kat Power Team Lab pun lepa dah faham macam mana nak kan. Betul. Sebab apa video ni pun Kumar nak set rumble, nak set flat shift, anti lag semua ada tu Kumar. Betul. So guys, hampa kena tengok video ni sampai habis. Lepas tu jangan lupa subscribe dengan jangan lupa share benda ni. Alright, ngam. Okay gang, so yang ni video ni untuk phone app saja. Okay, phone app saja. Hampa boleh tengok apa juga isi shop yang model lama, next ataupun yang model baru. Okay, cuma sekarang ni yang model baru version 1.3, yang lama 1.0 dengan 1.1. Tapi sejak 1.2 dan 1.3 dan juga Titanium Edition ni, okay, dia ada sikit perubahan. Okay, perubahan dia apa dah, tapi nak connect ni semua sama. Tengok, ni Bluetooth adapter is off. Tadi kata on lah, saya tengok. Siapa dia ni? Ni handphone orang ni. Okay, kita cuba connect tu. Okay, ini limited edition lah. Okay, kita tengok. Alright, kita pulih minyak sekali. Okay, pump. Okay, nampak? Bila limited edition, dia akan keluar interface baru lah. Okay. So, first kali saya nak tunjuk pasal pertukaran mode lah. Pertukaran mode. Okay, pertukaran mode. Okay, kita boleh tengok kat sini. Right. So yang ni mungkin lah. Baim boleh tolong ni tak Baim? Baim pegang kamera macam ni Baim. Baim main net tadi pegang macam ni. Okay. Pegang macam ni bila macam ni macam ni. Macam ni cantik macam ni. Okay. Right, pegang macam ni lah. Okay, so sekarang tengok mode eco lah. Okay, sekarang tengok mode eco. Right, kita off switch. Okay. Kita pulai minyak lemak macam mana. Kita on lit switch. Okay, so nampak tak boleh ha? Sebab run off tak boleh. Sebab apa, pasal apa tak boleh? Sebab dia buat, dia kena on off switch. Sebab apa, yang ada run off ni hanya motor YV2 dan juga Y16 kot saya rasa. RS dengan Y lama tak ada. Okay, so bila kita nak tukar mode, okay, nak tukar mode, kita perlu, okay, saya letak buah. Kalau letak sini nampak apa ya? Nampak? Okay, nampak kan? Nampak je. Ada susah lah nak buat video kat orang. Kenapa tak kira ramai duk tanya? Letih saya. Sorry ya, video ni duk sambung. Okay, kita letak macam ni lah. Bagi tengok. So, baik-baik bagi nampak saya nak pulai minyak dengan ni. Haa, boleh macam ni kan? Okay, so fokus kat sini ya. Kalau switch dia pula kat sini. Okay, kita off switch dulu. Okay, last sekarang ni dalam mode eco lah tengok lah. Kita off switch. Okay, kita pulai minyak, kita on switch. Tengok. Right. Okay, so daripada mode eco dia akan jadi mode race. Okay, yang ni sebab handphone dia tak ubah padu, so saya kena connect dia balik. Kalau handphone padu dia akan terus jalan lah. Okay, tengok. Allah, lambatnya handphone ni. Aduh. Oh, jam handphone je ni. Haa, ok, nampak tu. Ok, nampak. Haa, nampak. Dia terus jadi mode race. Ok, dia terus jadi mode race. Haa, ok. Dia terus jadi mode race. Dan sekali lagi saya tunjuk demo lah. Hampa tengok dia M. Bagi jauh sikit macam ni. Bagi lepas nampak benda ni. Haa, benda atas ni. Dengan juga yang ni. Haa, boleh nampak? Boleh nampak? Boleh lah. Haa, ataupun M pegang macam ni. M pegang benda ni sekali. Bukan apa sebab aku nak handle benda tu. Okey ah. Ha? So tengok ah, ha? Dia saya nak tukar mode race kepada mode stock pula. Okey. So saya off switch. Okey, saya pulih minyak, saya on balik. Okey, tengok. Okey, dia akan jadi mode stock. Ah. Ha.
Okay. So kalau handphone ni padu, dia terus connect lah. Tapi yang ni tu kena tekan. Okay. Dan lagi satu, dalam video ni juga nak beritahu, kalau handphone hampa tak boleh connect, dua hampa jangan duk telefon saya. Sebab saya bukan kerja kelang handphone ataupun kelang isi shop. Hampa check dengan handphone hampa. Okay, nampak dia jadi mode stock. Pasang tak dekat meter ni tadi? Tak pasang lagi kan? Okay. Sekali lagi saya tunjuk demo. Okay. Saya pulih minyak. Sak saya on. Okay, nampak? Ni handphone dah pandai lah. Nampak dia jadi eco. Pasang tak kat meter ni tadi? Tak pasang lagi? Okay, tak apa. Okay, saya tutup suih lagi. Saya pulih minyak lagi. Okay, minyak. Okay, jadi mode race. Pasang tak kat meter? Tak pasang lagi? Okay. Dulu dia ada blinking. Lah ni tak ada blinking. Alright, dulu dia ada blinking kalau mode 2 dua kali, mode 1 sekali, mode 0, mode stop tak ada blinking. So yang mana yang duk kalut, isap gas sampai duk buat pening kepala sebab lampu tak menyala tu, 1.2 dengan 1.3 dia dah disable benda tu. Bukan pasal apa, sebab ada setengah pengguna dia tak tahu benda ni apa, dia duk ingat motor dia naik check light. Dulu mula-mula yang version 1.0 dia ada negatif 72 tu. Dan sampai ke hari ni ada lagi yang duk tanya yang pakai 1.0, dia kata ada error. Padahal tak ada error pun. Okay, so kita cut bab tukar mode pakai throttle dan juga connection cut. Okay, so gang, kita sambung balik video. Okay. Okay, nampak mode stock. Untuk motor yang 100% standard boleh pakailah mode stock. Okay. Kalau motor dah pakai cam, tak boleh pakai. Dan ECU shock. Dan juga apa jua ECU yang ada 3 mode ni, dia ada 2 mode yang boleh tune. Okay, ni saya habang untuk kali yang ke 3 juta. And so kalau main dyno, jangan duk sembang saya pasal 3 mode. Dia boleh buat 2 mode yang mode stock ni sampai kiamat pun tak boleh nak tune. Okay. So hampa boleh pakai mode eco, mana kata mode 1, mode race, mode 2. Okay. So untuk ECU shop next, mode eco dengan mode race ni, kalau kata tuner tu buat full tuning kat hampa, dua-dua mode tu sama saja. Okay, kalau exhaust semua sama, kecuali hampa request satu pipe open, satu pipe standard cutting, yang tu baru mat berbeza. Kalau kata setakat nak buat letuk-letuk apa semua tu, hampa tak kena suruh tuner tu buat. Hampa boleh guna full accessory dalam ni. Kalau kata dia tak bagi, dia kata tak boleh guna, mana kata tuner tu kari. Okay, faham lah. Alright, so dekat sini kita tengok satu lagi pasal okay, tune. Sekali lagi saya ulang. Okay, video ni boleh pakai untuk ECU shop version 1.0 sampai lah ni yang baru ni. Okay, calibration TPS. Okay, tengok macam ni saya tak calibrate ni TPS 0.67, 3.90 full throttle. Ni saya tak buat apa lagi, tengok 3.88. Okay, bacaan dia 3.90 dengan 0.67. Okay, so kadang-kadang ada setengah yang duk tanya, motor ada masalah kan, motor ada masalah, semput lah apalah. Kalau kata tuner tu tak tune, hari ni dyno, besok balik dah lingkuk dah motor tu. Faham tak? Kalau kata lepas seminggu, lepas sebulan, lepas 6 bulan, lepas 8 bulan, lepas 30 bulan, okay, check dulu. Satu, mungkin check plug dulu. Kalau kata yang pakai ECU shock neck ataupun ECU yang hampa kata tengok TPS, hampa tengok kat sini. Okay, ni konon-konon contoh macam ni TPS ni gelong lah. Tapi yang ni bukan TPS gelong, yang ni TPS ni saya tak set lagi. So saya ambil setting get minimum. Okay, lepas itu nak get maximum, full throttle, get maximum, safe. Okay, nampak 0.67 dengan 3.88 pulas. Okay, nampak sama. Alright, okay, lepas itu tolak naik di atas, tekan send. Yang ni yang selalu kadang-kadang saya duk ajak dalam video, bangga-bangga kami buat tak boleh pun, kami buat tak boleh pun. Okay, so kita cut dulu video ni, sekejap kita tunjuk yang kedua pula. Alright. Okay, sorry sebenarnya tadi bukan ni sebab ada orang call. Okay, so kita patah balik. Okay, bug TPS. Okay, bug injector. Okay, yang ni kadang-kadang ada juga duk tanya saya, Abang Gar, ajak basic tuning dengan advanced tuning. Bukan tak mahu nak ajak, sebab apa, saya memang, saya daripada dulu lagi, okay, daripada mula-mula belajar tuning dengan Abang M yang tengah duk pegang handphone ni, saya memang dah pakai wideband. Betul ya, Abang? Kita pakai LM1 Innovate, betul ya? Betul. So kalau kata nak adjust minyak, nak mapping tanpa ada wideband, memang saya tak hati lah. sebab lah ni ada juga, saya tengok ramai dia buat business mapping. Business mapping apa semua, mungkin lepas lagi advance dah saya, so saya tak mampu. Tapi kalau kata hamba nak tengok, saya boleh tunjuk, tak ada masalah. Okay, macam ni, kadang-kadang tu kalau hamba nak penat timing, minyak tak cukup, hamba tolak naik atas. Kalau minyak lebih, tarik turun. Tapi macam mana nak tahu,
Ha, yang tu yang saya kata saya tak dapat ilmu tu. Kan ha, kalau kata kena pakai wireband. Macam contoh kalau hamba nak suruh saya pasang wireband kat motor naik. Saya rasa macam mana nak tengok laptop, nak tengok AFR. Kan ha, sebab tu kita ada mesin Nano berapa biji kan kat Matampung ni. Berapa biji kan? Well, mesin Nano kita ada berapa biji? 3 biji. 3 biji. Ha, eh, so zaman dah moden guys. Pakai mesin senang. Okey ha. Check plug ah. Check plug ah bau ah. Okey ah. Alright, so injection. Ignition, sorry. Ignition ah. Ignition ni pun sama aja. Ah, ni simple tuning, tolak naik turun ataupun kalau hangpa nak masuk ah, nak masuk advanced tuning, okey hangpa tekan ni, hangpa tekan lama sikit, dia akan masuk. Ah, nampak tu. Okey, dia akan masuk. Ah, dia akan masuk. Ah, yang ni boleh tune lah, sama aja yang minyak itu, pandai-pandai hangpa lah. Kan ada setengah tu saya tengok ada yang beli AFR sendiri, dia pacok kat sini kat motor ni dia naik. Kan macam dulu kita duk tiung kereta pun jenuh pegang takut kan. Ha, ni tiung motor kalau ni kira ada syah jenuh. Ha, right. Okey, so kita tengok ni, okey ignition. Okey, idle rumble ni. Ha, idle tuning ni untuk RS yang ada ICV tu. Ha, tapi sebenarnya benda-benda macam ni untuk idle tuning ni apa semua hampa tak payah kacau naknya. Kalau kata hampa main dyno, tuner tu buat semua. Dalam laptop tu kita buat semua. Hampa main ni ada rumble ni yang bunyi kebuk kebak kebuk kebak kebuk kebak tu kan. Hampa main. Kalau benda ni tak boleh function, maknanya tu tuner tu tak set hampa. So suruh dia set benda tu kat hampa. Okey, faham ah? Ha? Alright. Okey, so yang ni ah ha, ni compensate ni. Ada orang duk tanya saya. Abang ni nak adjust bagi start senang apa semua kan. Saya bila main dyno saya akan set siap-siap laptop tu, so customer saya tak gaduh duk usik benda ni. Kadang-kadang tanya saya nak ubah macam mana. Saya habang ubah macam ni tu, esok pagi tu dah bangal lagi teruk tak boleh start. Ha, lepas tu dia duk kacau saya. Kan dia duk kacau saya. Itu yang jadi penin. Ha, so hampa pergi cari tuner yang terror sikit lah kan. Ha, yang ni analyze data lah. Ha, data tak ada apa tu. Okay. Ha, TPS enrichment ni pun selalu saya dah buat siap dah. Ha, fuel start ni pun memang saya set. Ha, yang ni yang kadang-kadang mereka duk tanya saya nak adjust fuel start ni, tapi itu dia lah. And, ha, macam saya lubuh satu-satu belakang ni. Ha, depan ni tengok motor lah, tengok injector kan. Ha. Pandai-pandai lah. Ha, okay, digital I.O. Okay, digital I.O. ni hampa tengok betul-betul lah. Hampa tengok betul-betul lah. Ramai yang duk tanya, tak larat nak jawab dah. Okay, launch control. 7,150.10. Okay, ni RPM dia. Berapa ribu RPM hampa nak lock. Style 150, speed 10 ni dia punya bunyi lah senang kan. Hampa boleh buat 8,000, boleh buat 178, boleh buat 30, boleh buat. Hampa ubah hal suka-suka, tapi RPM ni kena ingat lah, jangan jadi macam budak-budak RS. Lepas tak mahu buat wiring tu, lepas pergi tutuh buah RPM 12,000. Lepas itu tangkap korot, okay, sebab apa kepala tahu. Ingat, bila tak mahu langsung tu, buang, send. Okay, tengok anti-lag pula, anti-lag ha, ni pun ramai duk tengok. Duk tanya, ok, anti-lag macam saya suka buh macam ni, 10, 5,000, 0, 10, 120. Ha, pasal apa? Saya suka macam tu, ha, buh lah, kalau tak mau, on, mau, off. Ha, tak mau, on, Tak mau, off, mau, on, ha, ok. Ok, flagship pula, duk tanya lagi flagship, ha, ni, saya punya value, saya suka buh macam ni. Ha, saya suka buh TPS, saya suka buh 10 lah, ok. Ok, lepas itu RPM, saya suka buh 1,000. Ha, ni saya punya ni lah. Dia punya ni 60. Okay. Kadang-kadang ada tanya, Banggar, kami dah buat dah ikut Banggar punya, tapi boh gear tak menutup. Okay, bila boh gear tak menutup tu, kadang-kadang hampa adjust tak tune. Kadang-kadang dia tak trigger. Macam mana nak tahu dia trigger tak trigger? Hampa pasang, hampa tengok. Bila hampa cokeh gear tu, dia enable, so dia trigger. Dan kalau dia trigger elok pun, kadang-kadang dia tak menutup juga. Kadang-kadang pasal apa dia tak menutup? Tuner tune minyak tebal sangat dekat kawasan nak engage gear tu. So kena buat bagi elok. Kalau tanya saya nak buat macam mana, tak boleh nak jawab. Nah, benda-benda macam tu sebab saya tak ada ilmu online lagi. Ilmu bomo online tak ada lagi. No. Okay, so faham lah kot. Okay, so ini data log dia. So hari ni sebab owner motor ni Y15V2. Okay, Mr. Kumar kita beli 60 anniversary. Okay, so sekali kalau dia ada masa, saya nak minta tolong dia. Mungkin kita boleh buat registration kot, no. Okay, so registration sekali saya nak suruh dia buat sendiri. Saya nak ambil video. So maksudnya dia maksudnya dia owner boleh buat sendiri lah tanpa kacau tuner. Sebab arahannya cukup mudah punya.
Okay, so guys, tengok video ni sampai habis lagi. Kita, saya nak dyno, tak dyno lagi pun motor ni sebenarnya. Alright, okay, so kita cut the video ni. Okay geng, so yang ni saya bagi owner sendiri buat. Okay, Mr. Kumar, Kumar, cuba test rama je, Kumar. Temperature dah cantik dah. Okay, tekan tune. Okay, lepas tu kita ambil rumble. Lepas tu kita ambil rumble idle. Okay, cuba tekan, Kumar. Okay, tekan nombor 2 lah, Kumar. Umar, exhaust back pressure, Kumar, kan? Ya, yeah, back pressure. Dengar rumble kan, nanti tak? Betul. Alright, so off balik, saya nak mula dyno. Off balik, okay, so macam ni guys, kalau beli isi shop, make sure boleh buat macam ni. Kalau tak boleh buat, mana kata rugilah betul, Kumar. Alright, kamu. So guys, dalam video ni juga, okay, ni saya bagi owner sendiri buat ni, Mr. Kumar kita, untuk register anti theft dan juga orang tak apa, register ni lah, untuk buat data log tu. Okay, so Kumar, kita boleh mula, Kumar. Okay, make sure internet semua dah ada. Okay lah, ada. Okay, so Kumar, kita start dengan tekan anti theft. Okay, lepas tu dia kata apa? Kalau kamera tak clear ke pulak dah. Okay, so kita ambil English lah. Dia ada Thailand dengan English kan? Ya, yeah, betul. Okay, so Kumar nak ambil English ke Thailand? English. English lah. Okay, so kita tekan register. Register. Okay. Okay, create your account lah, baru ni lah. Alright. Okay, so Kumar isi lah. Okay, so hampa isi. Macam dekat sini hampa isi full name, email, password, confirm password, apa semua kan. Okay, alamat, apa semua isi. Isi. Yang ni semua level education monthly kan ni, pandai-pandai lah borang. Okay, so normal benda je. Okay, so kita bagi masa kat Kumar isi saat. Lepas tu, sekejap saya akan sambung video untuk confirm email, buat detail lepas semua ni. Okay, so Kumar boleh isi lah. So, ni internet tengah on lah guys. Internet tengah on. So okay, macam monthly income ni apa semua ni, kita hentam je, tak payah ni pun. Okay, so dah habis isi semua dah. Okay, email pun jangan tunjuk, Kumar. Okay, scroll naik balik. Okay, tekan continue. Okay, tengok ni internet tengah cantik ni. So dia bergerak lah. Okay, confirm je email. Kumar check email betul tak betul ke, dia suruh type apa ke. Ada. Okay, dah confirm lah. Dah confirm betul eh. Okay, after you click continue. Okay, so kita kena klik continue. Okay, kita klik continue. Okay, confirm your email address. Okay, pump. Okay, lepas tu please check your email. Okay, okay, close. Alright. Okay, so check email. Okay geng, so tengok ah, internet Kumar laju, semua laju. Sub, nampak tu, support is you shop. Okay, so Kumar buka, Kumar. Okay, buka. Okay, dia kata apa, Kumar? Baca. Verify email address. Okay, tekan verify. Yang merah tu, Kumar. Okay. Okay, tekan yang merah tu. Click to verify. So, dah verify kot. Oh, paste. Oh, yang ni sebab bawah Kumar kena bagi dia ni. Apa, show image. Okay, dapat macam tu. Okay, so kita klik verify. Internet laju kot, tengok. Ataupun kita copy ni, aku mah. Copy benda ni. Yang mana, bang? Yang bawah tu. Yang bawah tu. Kadang-kadang internet ada ni. Paste dekat link tu. Okay, ni tak boleh copy. Susahnya. Tapi tak susah pun sebenarnya benda ni. Ikut arahannya. Okay. Mah ada copy. Okay, kita copy. Lepas tu kita buka dekat apa? Chrome lah. Chrome. Buka kat Chrome. Buka kat Chrome lah. Ni tengok ni, saya bagi pengguna buat ni. Okay, buka paste alamat tu. Atas. Sini lah. Paste tu. Paste balik tu. Sekejap lagi dapat tanya pula macam mana nak copy paste. Okay, go. Okay, so dia dah kata atas tu, nampak? Email dah verify, betul? Betul kan? Betul. Okay, so buka balik app tu. Buka balik app, apa, app isi shop tu. Okay, buka balik app isi shop. Ni lama tak buat ni. Saya tahu lepas yang buat tu. Aduh, pening, lupa. Okay, so okay, saat tunggu dia connect tu. Okay, dia dah connect. Okay, kita buka anti theft balik. Okay,
pasal apa dia kena register pula ah? Sat, kita kau kita silap step. Kita tengok balik register. Oi. Ha, login. Eh, patah balik. Macam patah balik. Confirm email. Sat, ha ni betul. Box ni mah, ni maksudnya tadi. Oh. Kita kena bubuh box ni. Ha, okey, box name ni senang. Bubuh nombor plate motor. Ah, dia saya tak kisah pun buh pun. Ah, so guys, hangpa kena tengok tadi. Tadi lepas tu dia suruh check email, tadi. Lepas kita verify email, kita buka balik. Dia akan suruh continue dekat box name. Ah, okey. Ah, so buh nombor plate. Dan okey, dealer name bubuhlah ikutlah nak buh siapa pun tak kisah pun, nak buh P44 ke, nak buh siapa ke, nak buh nama sendiri pun tak apa, tak kisah. Dia untuk rekod je ke ada apa pun. Okey, okey, continue. Okey, lepas tu ada lagi apa nak ada? Tak ada dah. Okey, continue. Okey, lepas tu okey, ha ni, yang ni ni ah. Ha. Hampa bubuhlah senyum ke tak senyum ke? Ha, bubuh ah. Ikutlah scroll ada banyak oi. Ha. Okey, ha yang ni kalau sebut semua bubuh senyum esok depa bagi pakej 3 hari 2 malam kat Dadok. Okey. Kita buat dengan hati yang ikhlas. Ah, okey. Tekan lah, tekan. Bubur kita pergi habis ni. Okey. Sekejap dia tori boleh pakai. Okey. Yang ni hampa tekan-tekan lah. So, hampa boleh tengok lah video ni kan. Okey. Banyak soalan ni dia tanya orang ni. Hello, Mr. Ponpot. How do you know issue shop? Ni, tekan ni. Dealer ke Facebook ke ikut lah apa-apa. Okey. Continue. Ha, continue. Okay. Okay. Successfully unlock. Have fun. Okay. Alright. So, nampak? Okay. So, lah ni. Saya nak ajak Kumar. Sekejap kita stop lebih dia. Saya nak ajak Kumar cara guna anti-theft. Alright. Now, kita nak belajar guna anti-theft. Okay, Kumar. Tekan anti-theft. Okay. So, Kumar. Anti-theft password will send to your registered email. Okay. Alright. So, lah ni. Kumar bubuh. 4 number. Okey, lepas tu dia akan suruh ulang balik 4 number. Yang tu Kumar buat jangan tunjuk kat saya lah. Okey, lepas tu dia akan keluar jadi okey kot. Okey, ha try tu. So saya kena jauh sikit satgi hangpa nampak apa Kumar buat. So hangpa kata apa satgi hangpa tahu apa curi betul Kumar lah. Dah Kumar. Okey. Alright. So nampak anti-theft dia dah lock. Okay, dia dah lock kan, dia dah lock. Okay. So lah ni motor Kumar kunci tengah on dia Kumar. Betul, on. Tengah on ah. Ha? Yeah. Okay, tengah on. Okay, Kumar cuba start. Tunjuk apa. Start ya Kumar. Start. Tengok hidup. Ah, tengok tu. Tak hidup. Okay Kumar, okay. Kumar cuba tekan anti-theft tu. Okay, so dia akan okey, macam ni sebab apa tadi kita tak off switch. Okay. Betul? Okay. Kita tak off switch, kita sambung terus video ni. Cuba start tengok. Okey, dia hidup. Okey. So tekan run off tu, off run tu. Run off dekat switch motor. No. This one. Ha, okey. Okey, off ah. Okey. Alright. So nampak ke bila dia menyala merah tu, dia tak boleh start. Hang, sorry, kena kat sebab handphone murah. Okay, tadi kata kat Kumar lah ni, handphone aku pula kena. Okay, Kumar, now you lock balik anti-theft tu. Okay, you boleh lima password lock tu. Okay, so dia jadi merah, betul? Merah. Okay, dia jadi merah. Okay, now Kumar, you tutup switch. Tutup switch motor. Tutup switch motor, you cabut switch. Okay. Cabut kunci lah. Okay, so now maksudnya you kira pergi kerja lah. Okay. So app pun padam. Nampak? Betul. App pun padam. Betul ya? App pun padam. Okay, now you main balik dekat motor. Okay, dia Kumar balik kerja, Kumar jolok kat motor. Okay. Ha, jolok kunci. Okay, on switch. Okay, kita tengok dia hidup tak? Okay, cuba connect tengok Kumar handphone. Dia tekan kepala setan ni. Dia kalau kata handphone you padu, dia you ni dia terus jalan lah. Okay, tengok. Kita tengok dia jadi off ke on. Kita tengok. Dia lambat. Tu nampak set up. Okay, nampak. Boleh start. Okay, cuba start.
To run off. Okay, run off. Okay. Okay, so kita kita run off sekali lagi. Off switch tu, atas tu. Off switch, okay. Okay, so dia ni tekan inti tef balik sekali lagi. Okay, tekan inti tef, bawa masuk rumah. Okay, kita tengok ah, saya ajak tutorial inti tef ni kat bawah ni. Bukan senang ni. Okay, so dia inti tef. Okay, so Kumar cabut kunci. Cabut kunci, okay. Inti tef, makna kata app ni disconnect lah betul. Okay. Okay, app disconnect. Okay, okay, mai. Sekarang ni, let's say Kumar ni jadi orang jahat. Okay, so handphone Kumar saya ambil. Maksudnya saya jadi Kumar. Okay, saya jadi Kumar lah sekarang. So Kumar jadi orang jahat, dia dapat kunci. Okay, so handphone saya ambil ni. Handphone dia ni saya ambil, saya letak di luar. Okay, so maksudnya handphone tak duduk kat motor lah. Alright. Okay Kumar, on switch. Try start tengok. Handphone kita letak di luar. So handphone tak connected dengan motor lah. Tu run off jangan lupa. Okay, start. Start. Okay, tak hidup. Alright, so saya bawa main kat Kumar handphone. Okay Kumar, nah handphone. Okay, bila handphone main, start tengok. Ni dia auto connect lah ni. Okay, dia dah connect, nampak entity hijau. Try start. Okay Kumar, padu lah Kumar. Padu. Okay. So Kumar, anti-theft ni nampak tak dia punya kelebihan dia? Ya, betul. Okay, betul kita faham. Orang nak curi motor, dia akan curi juga. Betul. At least preventif, yeah. Kita ada, maksudnya kita prevention, kita ada buat prevention. Daripada dia nak curi macam tu, yang ni lambat kan? Lambat sikit. Okay, okay, lambat proses. So guys, Kumar buat sendiri registration lah. Ya, so maksudnya hampa pun boleh buat sendiri registration ni. Okay Kumar, thank you for your time. Thank you bang. Alright.